like a Hellcat. Selepas hampir sebulan majelis perkawinan selebriti Malaysia, Nur Nelova dan PU Riz menjadi perhatian warganet. Hari ini pihak polis daerah Dangwangi telah mengenakan kompaun kepada mereka, kompaun sebanyak RM20,000 yang dikenakan kepada Nelova adalah karena menjadi penganjur dan gagal memastikan majelis berjalan dalam prosedur operasi standar, SOP, yang ditetapkan serta kesalahan merentas negeri. Bagi Puris atau Muhammad Haris Ismail, dia dikenakan kompaun sebanyak RM10,000 atas kesalahan merentas negeri sahaja. Selain daripada itu, menerusi Astro Awani lagi, setiap ahli keluarga Nelova seramai 20 orang pula dikenakan kompaun sebanyak RM1.500.000 setiap seorang yang kesemuanya berjumlah RM30.000 karena gagal mematuhi penjarakan fisikal sekurang-kurangnya 1 meter ketika majelis akad nikah berlangsung.